Banyak je mandi. Adalah master bedroom. Ada master bedroom. Okay, dia king, super king bed. And then ada juga ruang tamu sikit kat sini. Lepas tu ada toilet. Ni toilet dia tak ada bathtub. Ni toilet mandi, ni toilet biasa. Lepas tu ni ada. And then ada satu bilik lagi. Okay. Then another one room dekat sini. Satu bilik air kamar. Okay, ni toilet satu lagi. Another toilet ni ada bathtub. So this one toilet dia lagi eksklusif lah. Ini ada jamban. So this one ada bathtub. Tapi bathtub ni tak guna pun bila ada pool. And then ni bilik untuk kids. Bilik second room lah. So tak semestinya satu family macam kita orang. Kalau korang ada keluarga besar pun boleh juga stay kat sini. Ni rate dia maybe dalam RM1,200 satu malam. Sebab mesti Kak Mi buat review, mesti orang tanya rate. Mesti sangat confirm orang tanya rate. Tapi Kak Mi dapat harga RM900 satu malam sahaja. Dan bilik ni disponsor sepenuhnya oleh semua staff-staff dekat Mylia HQ sempena kita orang punya 10 tahun anniversary. Say thank you sayang. Thank you. Thank you.